Dalam video terakhir berkenaan dengan peparu ataupun pertukaran gas di dalam badan kita ataupun pada sistem pulmonari, kita berhenti pada topik kantung alveola. Jadi biar saya lukiskan di sini. Maka kita ada kantung alveola yang saya sebutkan tadi dan mereka kelihatan seperti rumpun-rumpun kecil seperti ini. Mari saya lukiskannya lagi sedikit supaya anda boleh dapatkan gambarannya. Dan jika anda masih ingat dari video sebelum ini, di sinilah di mana udara masuk melalui trakea kita dan kemudiannya akan berpecah ataupun pergi ke bronkai kita yang kemudiannya akan masuk ke bronkiol dan akhirnya akan tiba di alveoli. Jadi itu ialah alveoli. Ianya adalah kantung yang sangat kecil yang telah kita bincangkan dalam video terakhir tentang sistem pulmonari. Anda mungkin mahu menonton semula video itu jika apa yang saya katakan ini kedengaran pelik bagi anda. Dan kemudian sudah tentu kita ada bronchiol yang berhubung atau bersambung dengan yang ini dan mungkin juga terdapat satu lagi cabang bronchiol yang bersambung dengan kantung alveoli. Tapi saya tidak mahu fokuskan tentang itu kerana saya telah bincangkan tentangnya dalam video yang lepas. Dalam video sebelum ini kita telah lihat bahawa apabila kita bernafas iaitu apabila diafragma kita mengecut dan membuat paru kita mengembang dan ini menyebabkan udara masuk untuk mengisi ruang tersebut udara akan masuk dan kerana udara ini datangnya dari atmosfera kandungan udara yang kita ambil terdiri daripada 21% oksigen dan 78% nitrogen dan sebenarnya di dalam atmosfera kita. Karbon dioksida adalah merupakan hampir sebagai gas jejak di mana ianya adalah kurang dari 1 peratus. Ya? Kurang dari 1 peratus. Maka, setiap kali anda bernafas di atas bumi, inilah yang anda akan dapat. 21% oksigen dan 78% nitrogen. Dan kita katakan di dalam video terakhir yang kita mempunyai kapilari dan kapilari pulmonari ini berada bersebelahan dengan alveoli-alveoli ini. Jadi mari saya lukiskan kapilari pulmonari tersebut. Jadi apabila ianya dalam keadaan nyah oksigen, ia akan datang ke sini untuk mengambil oksigen maka apabila ianya dalam keadaan nyah oksigen ia mungkin akan kelihatan sedikit keungguan dan kemudian mereka akan mengambil oksigen dari alveoli ataupun oksigen akan meresap melalui membran alveoli ke dalam kapilari ini ke dalam tube yang sangat kecil ini dan apabila oksigen telah diperoleh inilah yang akan membuatkan darah berwarna merah saya akan bincangkan sedikit tentang kenapa ianya berwarna merah. Jadi apabila darah menjadi merah, ia kini mempunyai oksigen. Tujuan utamanya ialah untuk mendapatkan oksigen dan ianya sudah sedia untuk kembali semula ke jantung. Jadi itu merupakan satu bahagian kecil darinya dan kita telah pelajari dalam video sebelum ini bahawa apa yang bergerak keluar atau jauh dari jantung dikenali sebagai arteri iaitu arteri yang bercabang empat dan apa yang menuju ke arah jantung dikenali sebagai vena jadi ini di sini vena Baiklah satu soalan dan ini datangnya dari video sebelum ini Saya rasa ia adalah soalan yang bagus Baik soalannya ialah Apabila kita bernafas, kebanyakan udara yang kita ambil masuk adalah nitrogen, di mana nitrogen hanyalah 21%. Jadi apa yang berlaku kepada semua nitrogen tersebut? Kenapa ianya tidak masuk ke dalam darah kita? Dan ini sebenarnya adalah soalan yang sangat baik. Jadi untuk menjawab soalan itu, saya rasa ianya akan membantu kita dalam menerangkan apa yang berlaku di sini. Mari saya lukiskan dengan lebih besar. Ini ialah bahagian dalam alveolus. Yang ini di sini ialah membrannya yang sangat nipis yang mana ketebalannya hampir hampir satu sel. Dan kemudian kita ada kapilari yang berada bersebelahan dengannya. Uh, biasa gunakan warna yang neutral jadi kita ada kapilari yang mungkin berada betul-betul di bahagian permukaan dan ia adalah mudah tembus oleh gas seperti oksigen, nitrogen dan juga karbon dioksida. Dan apa yang kita ada di sini? Ya, yeah. katakan yang jantung berada di sini. Jadi ini ialah darah yang datang dari jantung dan yang ini akan kembali ke jantung. Anda boleh lihat yang jantung adalah di kedua-dua sisi. Mari saya tuliskannya begini. Dari jantung dan ke jantung. Dan apa yang kita ada di sini, apabila kita datang dari jantung, ini adalah darahnya oksigen. Dan ia sebenarnya mempunyai kepekatan karbon dioksida yang tinggi. Saya sudah gunakan warna hijau untuk nitrogen. Mari saya gunakan warna oranye untuk karbon dioksida. Baik, terdapat banyak karbon dioksida dan sebenarnya karbon dioksida akan meresap ke dalam darah. Ianya akan dibawa di dalam plasma darah tersebut. Ianya tidak akan diangkut oleh darah merah yang akan kita bincangkan sebentar lagi. Jadi, itu adalah sekelompok karbon dioksida di situ dan kepekatan karbon dioksida di dalam darahnya oksigen akan menjadi lebih tinggi dari kepekatan karbon dioksida di dalam alveolus. Jadi jika membran ini poros kepada karbon dioksida maka karbon dioksida akan meresap ke dalam alveolus. Baik di sebelah itu pula kita ada oksigen di sini, ya kita mengambilnya masuk melalui pernafasan dan kandungan oksigen udara ialah sebanyak 21% maka kita akan ada lebih banyak oksigen dari bon dioksida dan ini ialah darahnya, oksigen. Kita menggunakan kesemua oksigen dalam badan kita dan kita akan bincangkan lebih lanjut tentang itu pada akhir video ini atau pada masa hadapan tentang bagaimana kita menggunakannya atau mana ia pergi di dalam badan kita. Tapi, tiada oksigen di sini. Jadi, oksigen akan meresap melalui membran ini kerana kepekatan oksigen adalah rendah. Baik, Soalannya ialah, uh, anda dapat lihat yang oksigen meresap melalui membran ini dan secara tiba-tiba darahnya oksigen ini sedia untuk kembali ke jantung. Jadi, transisi di antara arteri dan vena ini adalah sesuatu yang halus. Dan anda mungkin berkata, ok, ini akan pergi dari jantung. Jadi, ini ialah vena kita. Ini akan menuju ke jantung. Oh, uh, maaf. Saya sering terkeliru ke tentang ini. Ha. Baik, yang ini akan menuju keluar dari jantung jadi ia adalah arteri dan yang ini akan menuju ke jantung jadi ia adalah vena. Baik, maka kita boleh lakukan pembahagian. Anda boleh katakan, ok, setelah darah beroksigen semula, mungkin kita akan ke jantung. Tapi ianya adalah sedikit. Oops, maaf. Saya tersalah eja perkataan arteri. Ini ialah kelemahan saya. Menyeja bukanlah kelebihan saya. Jadi, ianya adalah sukar untuk menentukan di mana berakhirnya arteri atau di mana bermulanya vena. Satu penanda yang baik ialah apabila kepekatan karbon dioksida menjadi rendah dan kepekatan oksigen menjadi tinggi. Itu adalah saat yang bagus di mana kita mula dari arteri pulmonari. Mungkin dalam video seterusnya saya akan bincangkan di mana anda boleh lihat kenapa arteri pulmonari adalah istimewa. Kerana arteri pulmonari yang menuju keluar dari jantung tidak mempunyai oksigen ataupun mempunyai sangat sedikit oksigen dan ianya ada banyak karbon dioksida. Maka vena pulmonari iaitu di mana arteri bertukar menjadi vena. Setelah ia beroksigen, ia sudah sedia untuk kembali ke jantung. Ia adalah vena pulmonari dan ia sudah beroksigen. Jadi, ianya sudah beroksigen dan kita boleh tuliskan ya, oksigen di sini. Uh, baik. Sebab kenapa saya katakan ia istimewa selain dari fakta yang arteri pulmonari dan vena pergi ke arah dan keluar dari pelah kerana mereka adalah bertentangan. Kerana di dalam badan kita, apabila kita menuju keluar dari jantung, atau kita katakan tentang arteri anda boleh lihat yang itu ialah darah jen. Manakala apabila kita menuju dari jantung ke peparu ia adalah darah nyah oksigen. Dan ini hampir sama di mana apabila kita menuju ke jantung anda boleh lihat itu adalah darah nyah oksigen. Tapi di dalam vena pulmonari apabila kita menuju ke jantung darah adalah beroksigen kerana peparu akan mengambil karbon dioksida dan memberikan kita oksigen. Sekarang, saya masih belum menjawab soalan menarik yang ditimbulkan dalam video terakhir kita. Apa yang terjadi kepada 78% nitrogen yang berada di situ? Terdapat banyak nitrogen di sini yang jumlahnya lebih daripada oksigen dan juga termasuk karbon dioksida. Apa yang berlaku ke atas ke semua molekul-molekul nitrogen ini? Dan jawapannya ialah nitrogen boleh meresap dan akan meresap ke dalam darah. Tapi kebolehan darah untuk menerima nitrogen tidaklah begitu tinggi. Dan anda mungkin berkata, baik, kenapa oksigen adalah istimewa? Kenapa darah boleh menerima dengan mudah berbanding dengan nitrogen? Dan di sinilah di mana sel darah merah memainkan peranannya. Mari saya tuliskan untuk anda. Saya gunakan warna merah. Sel darah merah adalah menakjubkan dalam kesemua peringkat. Apa yang sel darah merah? Ini adalah sel yang bergerak melalui sistem peredaran kita dan jika saya lukiskan satu daripadanya, ia akan kelihatan seperti gula-gula strepsil macam dalam iklan di televisyen. Ianya adalah semisfera yang berbentuk lepek dengan sedikit cembung di sisinya. Lebih kurang seperti strap seal. Jadi jika saya lukiskannya dari belah sisi yang mungkin kelihatan seperti ini dan jika kita boleh melihat melaluinya, kita akan nampak terdapat cembung di setiap sisinya. Jika saya lukiskannya pada satu sudut, ia akan nampak seperti ini. Uh, akan ada sedikit cembung di belah itu dan akan ada cembung yang hampir serupa di sebelah lagi. Dan sel darah merah. Dan saya melakukan satu set video tentang sel darah merah sahaja. Ia hanya mengandungi hemoglobin. Mungkin kita akan lakukan seluruh video tentang hemoglobin. Hemoglobin adalah protein-protein kecil yang mempunyai empat kumpulan heme jadi di dalam sel darah merah kita ada jutaan protein hemoglobin. Biar saya lukiskannya. Jadi protein hemoglobin ini mengandungi empat kumpulan hem. Dan komponen utama kumpulan hem ialah besi. Dan sebab itulah kenapa besi adalah sangat penting. Jika anda tidak mempunyai cukup besi, anda akan menghadapi masalah untuk memproses oksigen di dalam darah dan hemoglobin anda tidak mampu berfungsi sepenuhnya. Baik, jadi ia ada besi sebagai bahan utamanya. Ia ada empat kumpulan hem ini dan setiap daripada empat kumpulan hem ini akan mengikat kepada molekul oksigen. Ianya adalah pengikat oksigen yang baik. Dan kita akan lihat sebentar lagi uh, bagaimana ia membebaskan oksigen tapi ini mempunyai berjuta kumpulan hem di dalamnya dan oksigen akan meresap melalui membran sel darah merah dan mengikat kepada kumpulan hem di hemoglobin kita maka kerana sel darah merah mempunyai hemoglobin di dalamnya ianya bertindak seperti span untuk oksigen kerana hemoglobin adalah sangat bagus dalam mengambil oksigen jadi sel darah merah mempunyai kebolehan untuk menyedut semua oksigen keluar dari plasma kita boleh gambarkan plasma sebagai cucai umum darah tapi tidak termasuk sel darah merah. Jadi sel darah merah ini tidaklah begitu merah warnanya. Ini ialah poin yang penting sebab kenapa sel darah merah tidaklah begitu merah warnanya. Mungkin kita ada sel darah merah di sini uh, biar saya jelaskannya ya. Pada kebanyakan masa, karbon dioksida bergerak di dalam plasma ia akan diserap ke dalam cecair sebenar dan saya akan bincangkan tentangnya dalam video pada masa hadapan. Ia sebenarnya adalah dalam bentuk yang sedikit berbeza. Ia adalah asid karbonik dan ini ialah poin yang penting untuk bagaimana plasma tahu di mana untuk bebaskan oksigen. Tapi saya akan bincangkan tentang itu dalam video lain. Tapi di sini sel darah merah ini mempunyai sekelompok protein hemoglobin di dalamnya tetapi protein hemoglobin itu telah pun membuang oksigen mereka dan rupa-rupanya ia adalah hemoglobin. Jadi dengan oksigen, hemoglobin kelihatan merah. Ia memantulkan cahaya merah. Apabila ia tidak mempunyai oksigen, hemoglobin tidak kelihatan merah. Ia nampak seperti sedikit keungguan atau biru gelap. Dan sebab itulah kenapa vena di dalam badan anda nampak sedikit kebiruan kerana ia mengandungi sel darah merahnya, oksigen. Dan sebab kenapa ia berubah warna ialah kerana apabila oksigen mengikat kepada tapak him, pada hemoglobin, ini akan menukarkan keseluruhan struktur protein. Kita telah lihat ini beberapa kali. Keseluruhan protein melipat pada cara tersendiri dan secara tiba-tiba daripada cahaya ungu atau gelap yang terpantul, sekarang cahaya merah yang akan dipantulkan. Dan sebab itulah kenapa sel darah merah menjadi merah sebaik sahaja ianya mengambil oksigen. Tapi saya menyimpang sedikit. Poin utama di sini ialah kenapa kita mengambil lebih banyak oksigen berbanding nitrogen walaupun terdapat kurang oksigen berbanding nitrogen di dalam atmosfera. Dan kuncinya ialah sel darah merah ini yang mempunyai berjuta protein hemoglobin di dalamnya dan seterusnya akan mengambil atau menyedut ke semua oksigen dari dalam plasma. Sebenarnya, mereka mengambil kira-kira 98.5% oksigen secara keseluruhannya. Maka, sel darah merah ini akan bergerak dan kembali semula ke jantung. Mereka lah yang menyebabkan darah kita berwarna merah. Jadi, aaah... Uh, kita ada apa yang dipanggil hemoglobin yang berada di dalam sel darah merah, ia akan menyedut kesemua oksigen jadi ia mengekalkan kepekatan oksigen dan plasma serap pada kadar yang rendah. Kita tidak ada unsur yang sama untuk nitrogen. Tidak terdapat sel yang akan menyerap nitrogen dan nitrogen juga tidak mengikat kepada hemoglobin. Jadi sebab itulah kenapa oksigen diserap dengan lebih baik berbanding nitrogen. Ia adalah soalan yang menarik kerana jika anda cuba fikirkan tentang jumlah nitrogen yang ada, ianya adalah seperti idea yang semula jadi. Sekarang saya ingin fokus sedikit lebih ke atas sel darah merah itu sendiri kerana ianya adalah menakjubkan. Dalam video tentang struktur sel, saya mulakan dengan pernyataan bahawa semua sel mempunyai membran dan kesemuanya mempunyai DNA. Sekarang apa yang menarik tentang sel darah merah? saya telah katakan yang ia mempunyai jutaan molekul hemoglobin ataupun protein di dalamnya. Apa yang menakjubkan tentangnya ialah ia tidak mempunyai nukleus. Ya, sel darah merah tidak mempunyai nukleus dan juga dia tiada DNA. Ia tidak mempunyai DNA. Ini amat membingungkan saya apabila pertama kali saya tahu tentangnya. Saya seperti okey tapi kenapa ianya adalah sel? Adakah ianya benar-benar makhluk hidup? Dan ternyata apabila ianya membesar ia akan mempunyai nukleus. Semua sel memerlukan nukleus dengan DNA untuk menghasilkan protein yang membinanya untuk membolehkannya wujud dan secara struktur membuatkannya seperti mana ia perlu dibuat. Tapi poin utama sel darah merah ialah untuk mengandungi sebanyak mana hemoglobin yang mungkin. Jadi anda boleh bayangkan, ini sebenarnya adalah ciri evolusi yang menguntungkan di mana sel darah merah bersedia untuk bekerja. Anda telah membina seluruh struktur dan mereka akan menyingkirkan nukleus mereka. Mereka sebenarnya menolak keluar nukleus dari sel dan kenapa ini adalah menguntungkan ialah akan ada lebih ruang untuk hemoglobin. Kerana lebih banyak hemoglobin yang anda ada, lebih banyak oksigen yang anda boleh ambil. Dan saya boleh lakukan banyak video tentang hemoglobin dan sebagainya. Dan sebenarnya saya akan lakukan lebih banyak tentang sistem peredaran. Jadi anda jangan risau tentang itu. Ya, Tapi saya mahu berkongsi satu lagi perkara menarik tentang hemoglobin. Baik, kita sudah bincangkan tentang sel darah merah. Saya rasa ianya menakjubkan yang ia sebenarnya tidak mempunyai nukleus dalam bentuk matang. Mereka sebenarnya mempunyai jangka hayat yang pendek. Mereka akan hidup mungkin selama lebih kurang 80 hingga 20 hari. Jadi mereka bukanlah sel yang hidup lama. Yang membawa kita ke persoalan Adakah mereka masih hidup setelah mereka kehilangan DNA atau mereka cumalah bekas untuk oksigen yang bukan merupakan benda hidup kerana oksigen tidak membiak dan menghasilkan DNA sendiri? Jadi sebenarnya saya akan berhenti di sini daripada membincangkan lebih lanjut tentang hemoglobin. Saya sedar yang saya telah membuat video sepanjang 20 minit walhal tujuan saya ialah untuk buat video sepanjang 10 minit. Jadi saya akan berhenti di sini dan dalam video seterusnya kita akan bincangkan tentang hemoglobin dan sistem peredaran.